Jepun berisiko tidak lagi wujud sebagai sebuah negara jika masalah kadar kelahiran yang sangat rendah yang dihadapi negara itu dibiarkan tidak ditangani. Menurut Masako Mori, selaku penasihat kepada Perdana Menteri Jepun, Fumio Kishida, negara itu merekodkan kadar kematian 2 kali ganda lebih tinggi berbanding kadar kelahiran dengan 799,728 kelahiran didaftarkan berbanding 1.58 juta kematian. Angka itu menandakan tren penurunan populasi selama sedekad di Jepun walaupun kadar kelahiran bawah 800,000 orang berlaku kali pertama pada tahun 2022. Bukan itu sahaja, usia penduduk Jepun juga semakin meningkat dengan median yang dilaporkan adalah pada 49 tahun. Bilangan penduduk berusia lebih 65 tahun mencecah lebih 29% sekaligus menjadikan Jepun sebagai negara kedua dengan penduduk tertua di dunia selepas Monaco. Sekiranya tren penurunan ini berterusan, Jepun akan menanggung risiko pecahan masyarakatnya dan masalah itu akan semakin meruncing pada setiap tahun. Untuk rekod, kadar kelahiran di Jepun tidak jatuh secara beransur-ansur tetapi secara berterusan setiap tahun. Dan jika langkah sewajarnya tidak diambil, sistem keselamatan sosial akan runtuh, kekuatan perindustrian dan ekonomi akan menurun, serta rekrut untuk pasukan pertahanan negara juga tidak akan mencukupi. Jadi dalam video kali ini, kita akan melihat perkara yang mendorong kepada kadar kelahiran di Jepun berada pada tahap yang rendah. Teruskan menonton. Jepun yang juga dikenali sebagai Nippon atau Nihon adalah sebuah negara kepulauan di Asia Timur. Terletak di Lautan Pasifik, Jepun terletak di pantai timur benua Asia dan terbentang dari Laut Okhotsk di utara ke Laut China Timur dan Laut Filipina di selatan. Ia sering dipanggil sebagai Tanah Matahari Terbit. Negara ini mempunyai 4 kawasan iaitu Honshu, Hokkaido, Kyushu dan Shikoku dan Honshu merupakan kawasan terbesar. Ibu negara Jepun ialah Tokyo, terletak di timur tengah Honshu dan merupakan salah satu bandar paling ramai penduduk di dunia. Jepun mempunyai populasi yang besar dan sebahagian besarnya adalah penduduk homogen dari segi etnik yang banyak tertumpu di kawasan rendah di sepanjang pantai Pasifik Honshu. Menurut data Statista, populasi penduduk Jepun ialah seramai 125.51 juta. Jepun pernah mencapai kemuncak populasi dengan lebih daripada 128 juta penduduk antara tahun 2007 dan 2010. Kadar kelahiran yang rendah serta tahap imigresen yang rendah telah menyebabkan tren menurun sejak itu. Walaupun bilangan penduduk semakin berkurangan, kepadatan penduduk di Jepun kekal sebagai salah satu yang tertinggi di dunia. Penduduknya sangat tertumpu di kawasan metropolitan, terutamanya Tokyo yang merupakan salah satu bandar paling ramai penduduk di dunia selain di Osaka dan Nagoya. Walaupun banyak kawasan luar bandar menghadapi kecenderungan pengurangan penduduk, harga tanah di 3 kawasan metropolitan besar telah meningkat semula sejak pertengahan 2010. Populasi tua di Jepun semakin meningkat. Populasi Jepun pada masa ini bukan sahaja semakin berkurangan, tetapi ia juga merupakan salah satu populasi penuaan terpantas di dunia. Pada masa yang sama, ia merupakan salah satu negara dengan jangka hayat tertinggi. Orang yang berumur 65 tahun ke atas terdiri daripada kira-kira 36.5 juta orang pada tahun 2022 dan dianggarkan membentuk lebih 38% daripada penduduk menjelang 2060. Populasi yang semakin tua ini sebenarnya merupakan satu masalah demografi, iaitu apabila peratusan orang tua semakin tinggi di kalangan rakyat dalam satu-satu negara tersebut. Akibat daripada perubahan demografi negara, ekonomi Jepun hari ini menghadapi kekurangan buruh yang teruk seperti yang ditunjukkan oleh kadar pengangguran yang rendah. Sehingga baru-baru ini, tenaga kerja di Jepun mengecut dengan cepat dan turut memberi tekanan kepada sistem keselamatan sosial. Tetapi, penggajian berterusan warga tua dan pelibatan wanita yang semakin ramai ke dalam pasaran buruh telah mengekalkan tenaga buruh secara stabil dan malah membawa kepada peningkatan sedikit dalam beberapa tahun kebelakangan ini. Dari segi migrasi pula, bilangan penduduk asing yang tinggal di Jepun semakin meningkat sehingga COVID-19 melanda dunia pada tahun 2020. Memandangkan kumpulan ini terdiri daripada sebahagian besar golongan muda, ia telah dijangka memberi kesan positif terhadap saiz tenaga kerja. Masyarakat Jepun sangat menghormati orang tua sehinggakan ada satu hari khas yang diraikan pada Isnin minggu ketiga setiap tahun untuk meraikan warga emas di negara itu. Tradisi meraikan orang tua bermula sejak 1947 lagi. Hanya pada 1966, hari menghormati orang tua dijadikan hari cuti umum di Jepun supaya generasi yang lebih muda dapat meluangkan masa bersama mereka. Jepun memiliki kadar jangka hayat tertinggi di dunia menurut Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO.
Purata hayat lelaki Jepun mencapai 80.5 tahun, manakala wanita puratanya sehingga 86.8 tahun. Peningkatan populasi tua di Jepun adalah disebabkan kombinasi tidak seimbang antara kadar jangka hayat yang panjang dengan kadar kesuburan yang rendah. Ramai rakyat Jepun berusia panjang kerana gaya hidup yang sihat ditambah dengan industri penjagaan kesihatan yang baik. Kadar kelahiran rendah di Jepun. Menurut laporan terbaru yang dikeluarkan oleh Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri dan Komunikasi Jepun, populasi penduduk Jepun merosak kepada 124.95 juta pada tahun 2022. Ini bermaksud Jepun telah mengalami kemerosotan penduduk bagi tahun ke-12 berturut-turut. Sehingga 1 Oktober tahun lalu, jumlah penduduk termasuk penduduk asing di Jepun menyaksikan penurunan sebanyak 556 ribu atau 0.44% daripada tahun sebelumnya. Berdasarkan kenyataan Ketua Setiausaha Kabinet, Hirokazu Matsuno, angka itu mewakili penurunan terbesar sejak data standing tersedia pada tahun 1950. Dalam kiraan terkini, bilangan orang di bawah umur 15 tahun ialah 14.5 juta, membentuk 11.6% penduduk yang paling rendah, manakala mereka yang berumur 65 tahun ke atas berjumlah kira-kira 36.23 juta, meningkat sedikit daripada tahun sebelumnya kepada 29% daripada jumlah keseluruhan. Daripada jumlah populasi, lelaki menyumbang 48.6% dengan kejatuhan untuk tahun ke-15 berturut-turut, manakala populasi wanita menyaksikan penurunan tahun ke-12 berturut-turut berjumlah 51.4%. Nisbah jantina penduduk atau nisbah lelaki kepada perempuan dalam populasi adalah 94.7 dengan perempuan melebihi lelaki sebanyak 3.4 juta. Jumlah penduduk Jepun jatuh di bawah paras tahun sebelumnya buat kali pertama pada tahun 2005, kemudian memuncak pada tahun 2008 dan telah menurun selama 12 tahun berturut-turut sejak 2011. Rakyat Jepun tidak berminat untuk berkahwin. Kadar kelahiran terbaru di negara itu yang semakin rendah adalah disebabkan tekanan yang berpunca daripada kehidupan kerja yang tidak seimbang sebagai antara salah satu faktornya. Trend ini mencetuskan kebimbangan terhadap masa depan tenaga kerja negara itu. Dengan kadar kelahiran yang menurun dan populasi yang semakin tua, tenaga kerja yang semakin berkurangan dan beban kewangan yang lebih besar pada sistem keselamatan perubatan dan sosial menimbulkan cabaran kepada negara ini. Berdasarkan satu tinjauan yang dilakukan oleh Institut Populasi dan Keselamatan Sosial Negara, hasil tinjauan tahun 2021 mendapati sejumlah besar golongan muda di Jepun mengaku tidak berminat untuk berkahwin. Angka itu merupakan kadar paling tinggi dicatatkan sejak tinjauan itu mula-mula dijalankan pada tahun 1982. Kemerosotan kadar perkahwinan turut memberi kesan kepada kadar kelahiran Jepun ketika negara itu berdepan prospek pengurangan penduduk yang dramatik serta tenaga kerja dan ekonomi yang semakin menurun. Pakar mengaitkan tren itu kepada beberapa faktor, antaranya keinginan golongan wanita berkejaya yang mahu menikmati kebebasan. Hasil dapatan kajian itu turut mendapati golongan lelaki juga mengaku seronok menjadi bujang, namun ada juga yang bimbang terhadap keselamatan pekerjaan dan keupayaan mereka untuk menyara keluarga. Usaha Kerajaan Jepun. Kerajaan Jepun berusaha untuk meningkatkan kadar kelahiran dengan membantu mereka yang ingin berkahwin dan mempunyai anak. Namun, jika bilangan individu tidak mahu berkahwin terus meningkat, maka kerajaan terpaksa mengkaji semula dasar-dasar berkaitan, memandangkan ia boleh membawa kepada penurunan seterusnya dalam kadar kesuburan. Oleh itu, kerajaan Jepun kini dalam usaha mewujudkan lebih banyak bantuan dan insentif untuk menggalakkan para ibu bapa mendapat lebih ramai anak. Antaranya, termasuklah cadangan yang diumumkan oleh Kementerian Kesihatan, Buruh dan Kebajikan Jepun untuk menambah jumlah pemberian wang tambahan kepada ibu bapa yang bakal mempunyai bayi baru dalam keluarga. Ia adalah imbuhan bagi menggalakkan rakyatnya menambah bilangan anak. Bagi mengurangkan beban kewangan bersalin untuk keluarga, kerajaan juga akan memberikan subsidi sebanyak 100,000 yen untuk setiap bayi yang baru lahir. Di samping itu, elaun bersalin juga akan dinaikkan kepada 420,000 yen kepada 500,000 yen. Elaun itu digunakan untuk menampung kos bersalin yang pada masa ini tidak dilindungi oleh insurans kesihatan awam. Kerajaan Jepun juga sedang mempertimbangkan cara untuk memastikan sistem insurans kesihatan awam menampung kos bersalin pada masa hadapan. Kesimpulannya, masalah kadar kelahiran yang rendah di Jepun ini wajar ditangani dengan segera agar masalah sosial dan keselamatan lain tidak semakin membara. Dasar baru termasuk melancarkan agensi kanak-kanak dan keluarga adalah antara usaha bagi memastikan kemampuan ekonomi negara dapat dikekalkan
dan pada masa yang sama dapat menyelesaikan isu kadar keliharan ini. Selain itu, kerajaan Jepun juga kini sedang serius dalam membangunkan masyarakat yang mengutamakan kanak-kanak bagi mengatasi masalah ini. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.